Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Melati kuntum, tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum, pembuka kata, senyum bersama, senyum selamanya. Tekun sungguh si anak watan, menyorong papan di pekan jauh. Program Smile kami persembahkan. Moga bermanfaat untuk semua. Yang berbahagia, Tan Sri Datuk Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, Ketua Pengarah Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia. Yang berbahagia, Profesor Datuk Dr. Muhammad Ibrahim Abu Hassan, Dekan Fakulti Pergigian Universiti Teknologi MARA. Yang berusaha, Dr. Nurmi binti Uthman, Pengarah Kanan Kesihatan Pergigian Kementerian Kesihatan Malaysia. Yang berbahagia, Profesor Maria Dr. Tuti Ningsih Mat Dom, Presiden Persatuan Pakar Kesihatan Awam Pergigian Malaysia. Yang berusaha, Dr. Leong K. Jo, Presiden Persatuan Doktor Pergigian Malaysia. Yang berusaha, Dr. Neo Yin Yao, Pengerusi Seksyen Pengamal Pergigian Swasta Persatuan Doktor Pergigian Malaysia. Yang berbahagia, Profesor Maria Dr. Budi Aslini Mat Sabri, Pengarah Program Doktor Kesihatan Awam Pergigian Fakulti Pergigian UiTM. Yang berusaha, Dr. Khairul Fikri Sabri, Pengarah Program SMILE, Fakulti Pergigian UiTM. Panel webinar jemputan dan hadirin yang dihormati sekalian. Selamat datang ke Majlis Perasmian Program SMILE yang julung-julung kalinya diadakan oleh Fakulti Pergigian UiTM. Setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Ilahi kerana di atas limpah dan kurnianya dapat kita sama-sama berkumpul di atas talian bagi menjayakan program pada kali ini. Saya, Intan Iliana, selaku pengacara majlis pada pagi ini, amat mengalu-alukan penyertaan hadirin sekalian. Seperti yang sedia maklum, kita sekarang berada pada hari kedua pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan dan kami berharap anda semua berada di dalam keadaan yang selamat di mana sahaja anda berada. Sesungguhnya, penyertaan dan sokongan anda menyemarakkan lagi semangat dan iltizam kami dalam menjayakan program SMILE ini. Hadirin sekalian, program SMILE merupakan cetusan idea pelajar-pelajar perintis, doktor kesihatan pergigian awam dan tenaga pengajar mereka. Dengan bertemakan Senyum Bersama, Senyum Selamanya, ia merupakan program kolaborasi bersama Program Kesihatan Pergigian Kementerian Kesihatan Malaysia, Persatuan Pakar Kesihatan Awam Pergigian Malaysia dan Persatuan Doktor Pergigian Malaysia. Program ini diharapkan dapat menjadi platform yang bermanfaat untuk kita berkongsi maklumat terkini mengenai norma baharu perkhidmatan kesihatan pergigian di Malaysia, khususnya sewaktu negara dan seluruh dunia depan dengan ancaman pandemik COVID-19. Program SMILE ini akan menghidangkan siri webinar yang menarik dan terkini dalam membincangkan pelbagai isu khusus seperti program imunisasi kebangsaan, penyampaian perkhidmatan pergigian dengan norma baharu, dan pelbagai lagi topik menarik berkaitan perkhidmatan pergigian. Sekretariat Program SMILE juga mengambil peluang keemasan ini untuk membangunkan laman web untuk mempromosikan dan menyampaikan maklumat berkaitan siri webinar dan juga maklumat mengenai penyertaan pertandingan video pendek TikTok. Turut dibangunkan adalah aplikasi mudah alih yang bertujuan untuk menyampaikan maklumat mengenai kesihatan pergigian kepada masyarakat. Hadirin sekalian, bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Dr. Faiz Hanim untuk mengetuai bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli wa sahbihi ajmain. Ya Karim, Ya Wadud. Sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur sama ada nikmat yang sedikit, lebih-lebih lagi nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan majlis perasmian program SMILE UiTM 2021 pada hari ini. Sesungguhnya Engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan ilmu pengetahuan kami sebagai hamba-Mu yang Engkau redhai.
justru berkatilah dan rahmatilah perhimpunan kami ini. Kurniakanlah kepada kami ilmu-Mu, sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zal Jalal wal Ikram, kurniakanlah juga kepada kami kesihatan anggota, kecerdasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran getir terutama di zaman pandemik COVID-19 ini serta mampu berdaya saing dan berupaya mengangkat martabat diri, keluarga bangsa, agama dan negara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Dr. Faiz Hanim atas bacaan doa sebentar tadi. Semoga majlis kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan sempurna hingga ke penghujung acara. Sirih berlipat, sirih pinang. Sirih dari Pula Mutiara. Pemanis kata, selamat datang. Awal bismillah, pembuka kata. Hadirin yang dihormati sekalian, tanpa melengahkan masa, majlis diteruskan lagi dengan menjemput yang berusaha Dr. Khairul Fikri Sabri selaku pengarah program SMILE untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang diraikan Tan Sri Datuk Sri Dr. Nur Hisham bin Abdullah, Ketua Pengarah Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia, yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Ibrahim Abu Hassan, Dekan Fakulti Pergigian Universiti Teknologi Mara, yang berusaha Dr. Nurmi binti Osman, Pengarah Kanan Kesihatan Pergigian Kementerian Kesihatan Malaysia, yang berbahagia Profesor Madya Dr. Tuti Ningsih Makdum, Presiden Persatuan Pakar Kesihatan Awam Pergigian Malaysia, Dr. Leong Kejo, Presiden Persatuan Doktor Pergigian Malaysia, Dr. Nioh In Yau, Pengerusi Seksyen Pengamal Pergigian Swasta Persatuan Doktor Pergigian Malaysia, yang berbahagia Profesor Madya Dr. Budi Aslini Mat Sabri, Pengarah Program Doktor Kesihatan Awam Pergigian Fakulti Pergigian UiTM, pensyarah-pensyarah Fakulti Pergigian, pakar-pakar dan pegawai-pegawai pergigian, panel-panel webinars, sekretariat program, tuan-tuan dan puan-puan yang turut sama bersama-sama dengan kita pada hari ini dalam channel YouTube Smile UiTM. Setinggi-tinggi kesyukuran saya rafakkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala dalam situasi pandemik COVID-19 yang melanda negara kita pada hari ini, dalam keadaan ketidaktentuan yang dialami oleh kita semua pada hari ini. Majlis perasmian program SMILE 2021 masih dapat dijalankan. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menzahirkan penghargaan dan ucapan terima kasih kami kepada Program Kesihatan Pergigian Kementerian Kesihatan Malaysia, kepada Persatuan Pakar Kesihatan Awam Pergigian Malaysia dan juga Persatuan Doktor Pergigian Malaysia. Tidak dilupakan juga kepada rakan penaja GSK yang turut sama membantu dalam menjayakan program SMILE 2021 pada kali ini. Saya harapkan kita semua dapat terlibat secara aktif dalam siri webinar yang dirancang selama 2 minggu ini. Sekian saja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berusaha, Dr. Khairul Fikri Sabri, pengarah program SMILE di atas ucapan alu-aluan sebentar tadi. Meneruskan acara, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Ibrahim Abu Hassan, Dekan Fakulti Pergigian Universiti Teknologi Mara untuk memberikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, Ketua Pengarah Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia, Yang Berusaha Dr. Nurmi binti Osman, Pengarah Kanan Kesihatan Pergigian Kementerian Kesihatan Malaysia,
Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Tuti Ningsi Maklum, Presiden Persatuan Pakar Kesihatan Awam Pergigian Malaysia, MedPIS, Dr. Leong K. Ju, Presiden Persatuan Doktor Pergigian Malaysia, MDA, Dr. Khairul Fikri Sebri, Pengarah Program SMILE, Dr. Neo Eng Yau, Pengerusi Seksyen Pengamal Pergigian Swasta, Persatuan Doktor Pergigian Malaysia, Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Budi Aslini Sabri, Pengarah Program Doktor Kesihatan Awam Pergigian, Fakulti Pergigian UiTM, pensyarah-pensyarah Fakulti Pergigian, pakar-pakar dan pegawai pergigian, panel-panel webinar, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Terlebih dahulu, saya mengalu-alukan kehadiran semua ke Majlis Perasmian Program SMILE 2021. Walaupun kita menghadapi saat yang sangat sukar pada masa pandemik COVID-19 ini, namun ia bukanlah suatu keterbatasan walaupun alasan untuk menyebarkan maklumat yang betul dan tepat berkaitan kesihatan pergigian kepada semua lapisan masyarakat. Saya berharap anda semua sentiasa peka dan waspada dalam memerangi pandemik COVID-19 ini serta sentiasa mengamalkan prosedur yang betul untuk mengelakkan dari penularan wabak ini. Tema untuk program SMILE 2021 ini iaitu Senyum Bersama, Senyum Selamanya, menunjukkan kesungguhan pelajar doktor kesihatan pergigian awam dan pusat pengajian kesihatan mulut, populasi dan pencegahan klinikal dalam merancang dan melaksana kempen sebegini. Walaupun dalam norma baru yang amat menitik beratkan penjarakan sosial dan fizikal, ia tidak menghambat semangat tinggi yang ditunjukkan oleh semua yang terlibat dalam program SMILE ini untuk terus menyebarkan ilmu dan maklumat terkini kepada masyarakat, golongan profesional dan golongan pelaksana mengikut saluran yang tepat dan dipercayai. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada rakan strategik iaitu Program Kesihatan Pergigian, Persatuan Pakar Pergigian Awam Malaysia dan Persatuan Doktor Pergigian Malaysia yang sudi berkolaborasi dalam kempen ini. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada syarikat GlaxoSmithKline, Pharmaceutical Sdn Bhd yang sama-sama menyumbang sebagai penaja bagi program ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kempen kesedaran pelaksanaan dan perkhidmatan pergigian normal baru ini merupakan satu modul pembelajaran bagi pelajar doktor kesihatan pergigian awam dan saya yakin kempen ini mampu berjalan dengan lancar dan mencapai objektif yang telah ditetapkan yang turut dibantu oleh tenaga pengajar Fakulti Pergigian UiTM Sungai Buloh sebagai penasihat serta maklum balas yang diterima daripada rakan strategik. Program yang tujuan untuk meningkatkan kesedaran serta berkongsi ilmu dan pengalaman berkaitan norma baru dalam penyampaian perkhidmatan pergigian di kalangan profesional, pengurusan, kumpulan pelaksana amat diperlukan agar semua sektor yang terlibat memastikan perancangan penyampaian perkhidmatan adalah selaras dengan dan mampu meningkatkan penyampaian perkhidmatan ke tahap yang lebih tinggi. Program ini juga diharap dapat menjadi satu medium kepada orang ramai supaya ia dapat memastikan masyarakat umumnya mendapat maklumat yang tepat, berkualiti serta bertindak dengan bijak. Masyarakat yang membuat keputusan yang betul akan mampu untuk meneruskan menjaga kesihatan diri amnya dan kesihatan oral khususnya supaya kualiti kehidupan seseorang itu tidak terjejas sekiranya beban sistem kesihatan pergigian meningkat. Selain itu, kita harus sedar bahawa dalam mendepani masalah pandemik COVID-19 ini, kita masih mempunyai tanggungjawab terhadap penjagaan kesihatan diri kerana pencegahan lebih baik dari merawat dan wajibnya bermula dari diri kita sendiri. Saya percaya kempen sebegini perlu dilakukan secara berkala bagi memastikan semua lapisan baik dari pelaksana walaupun pelanggan perkhidmatan kesihatan pergigian dapat mengikuti perkembangan terkini dari segi kemahiran, penyelidikan,
teknologi untuk memastikan perkhidmatan pengajian yang diberikan dan diterima adalah berkualiti, selamat dan berterusan yang mampu membantu sektor pengajian untuk berkembang lebih maju. Tuan-tuan dan puan-puan, tahniah saya ucapkan kepada Sekretariat Program SMILE 2021 dari Pusat Pengajian Kesihatan Mulut Populasi dan Pencegahan Klinikal dan Fakulti Pengajian UiTM Sungai Buloh di atas inisiatif penganjuran program ini serta rakan strategik yang turut sama membantu menjayakannya. Saya percaya akan dapat memberi manfaat kepada profesion pengajian khususnya serta masyarakat amnya. Saya harap kita boleh bekerjasama lagi di masa datang bagi memastikan sektor pengajian berkembang maju terutama dalam memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada masyarakat baik di fasiliti kerajaan maupun swasta pada masa kita semua menghadapi pandemik COVID-19. Akhir kata, saya harap program SMILE 2021 berjalan lancar dan kita kekal selamat dengan sentiasa patuh dengan arahan SOP dari masa ke semasa agar kita dapat senyum bersama mengekalkan senyuman untuk selamanya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Yang Berbahagia Profesor Dato' Dr. Muhammad Ibrahim Abu Hassan, Dekan Fakulti Pengajian Universiti Teknologi MARA di atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Daun semulur di pekan sari, batang jerami rebah ke bumi, madah dihulur, sembah diberi, kata perasmi hajatnya kami. Hadirin yang dihormati, oleh kerana keadaan pandemik yang dilihat semakin meruncing dan adalah penting untuk memastikan kita mematuhi arahan kawalan pergerakan, pihak sekretariat telah menyediakan video rakaman perasmian oleh Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Dr. Nur Hisham Abdullah, Ketua Pengarah Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia terlebih awal. Walau yang demikian, kami masih berbesar hati untuk menayangkan rakaman video istimewa peresmian program SMILE ini untuk para hadirin sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Ibrahim Abu Hassan, Dekan Fakulti Pengajian Universiti Teknologi MARA Sungai Buloh, Yang Besar Dr. Nurmi binti Osman, Pengarah Kanan Kesihatan Pengajian Kementerian Kesihatan Malaysia, Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Tuti Ningsih Makdum, Presiden Persatuan Pengajian Kesihatan Awam Malaysia, Dr. Leong Kai Jo, Presiden Persatuan Doktor Pengajian Malaysia, Dr. Khairul Fikri Sabri, Pengarah Program SMILE, Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Budi Aslini Muhammad Sabri, Pengarah Program Doktor Kesihatan Awam Pengajian Fakulti Pengajian UiTM, pensyarah-pensyarah Fakulti Pengajian, pakar-pakar dan pegawai pengajian, panel-panel webinar, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya berharap anda semua kekal selamat serta sentiasa peka dan berwaspada dalam memerangi pandemik COVID-19. Tema untuk program SMILE 2021 iaitu Senyum Bersama, Senyum Selamanya, menunjukkan kesungguhan sektor pengajian dalam merancang kelestarian penyampaian perkhidmatan pengajian. Saya telah dimaklumkan bahawa acara ini adalah inisiatif pelajar Doktor Kesihatan Awam Pengajian daripada Fakulti Pengajian UiTM Sungai Buloh dengan kerjasama rakan strategik program kesihatan pengajian Kementerian Kesihatan Malaysia, Persatuan Pakar Kesihatan Awam Pengajian Malaysia dan Persatuan Doktor Pengajian Malaysia. Program seperti ini yang bertujuan untuk meningkatkan kesedaran serta berkongsi ilmu dan pengalaman berkaitan norma baru dalam penyampaian perkhidmatan pengajian di kalangan profesional pengurusan, kumpulan pelaksana serta masyarakat seluruhnya amat diperlukan untuk memastikan penyampaian perkhidmatan kesihatan pengajian kepada masyarakat yang berkualiti, lestari serta selamat. Adalah penting bagi kita untuk mengikuti perkembangan terkini dari segi kemahiran, penyidikan dan teknologi agar kita dapat memastikan kontinuiti
of care terutamanya dalam menghadapi krisis ini. Tahniah saya ucapkan kepada Sekretariat Program SMILE 2021 di atas inisiatif penganjuran program ini yang saya percaya akan dapat memberi manfaat kepada profesion pergigian khususnya serta masyarakat secara amnya. Dengan ini, besarlah harapan saya supaya sektor pergigian berkembang maju terutama dalam memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada masyarakat baik di fasiliti kerajaan maupun swasta pada masa di mana kita memerlukan kesemua kerjasama memerangi pandemik COVID-19. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, seperti yang kita semua sedia maklum, pandemik COVID-19 memberi kesan kepada seluruh dunia. COVID-19 menyebabkan kesihatan dan kesejahteraan masyarakat dunia merosot dan tersasar dari matlamat pembangunan negara yang mampan, iaitu Sustainable Development Goals. Kajian impak COVID-19 oleh WHO menyatakan bahawa pandemik ini berpotensi untuk memberi kesan kesihatan yang serius terutama kepada kumpulan yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga emas, mereka yang mempunyai penyakit kronik atau mereka yang kurang upaya serta kumpulan minoriti. Peningkatan kes jangkitan COVID-19 yang amat ketara ini menjejaskan sistem kesihatan negara dan adalah salah satu faktor peningkatan jumlah kes kematian COVID-19 dalam negara. Antara kesan daripada keadaan ini adalah terjejasnya penyampaian perkhidmatan kesihatan pergigian di mana kemudahan pergigian di sesetengah negara telah ditutup sepenuhnya atau terhad kepada rawatan yang minimum sahaja kepada kes-kes kecemasan. Selain itu, juga memberikan kesan negatif kepada sebahagian staf kesihatan pergigian maupun kesihatan itu sendiri dalam menghadapi pandemik ini yang sedikit sebanyak akan mengganggu kepada kemampanan sistem kesihatan bagi sesebuah negara. Kini, masyarakat dunia harus sedar bahawa COVID-19 telah berada di dalam komuniti dan kita terpaksa menjalani kehidupan seharian dengan norma baru. Jika kita alpa dan ambil mudah, virus akan menjangkiti kita. Masa kini, pandemik ini dah menjangkaui ke fasa gelombang ketiga yang menunjukkan peningkatan kes jangkitan dan kes kematian yang begitu mendadak. Walaupun krisis kesihatan awam ini telah membawa kesan kepada sistem kesihatan di seluruh dunia, namun Kementerian Kesihatan telah mengamalkan pendekatan yang komprehensif berdasarkan langkah kesihatan awam yang asas. Pelbagai inisiatif dari pelbagai sektor kerajaan maupun swasta bagi mengawal kadar penularan wabak COVID-19 di kalangan masyarakat telah pun dilaksanakan. Pendekatan ini membuktikan bahawa langkah yang diambil oleh pihak kerajaan dan kementerian adalah berkesan dan mampu mengimbangkan di antara menyelamatkan nyawa manusia dan membolehkan sektor ekonomi berjalan seperti biasa bagi menjaga kelangsungan kehidupan seharian masyarakat. Kerjasama yang erat di antara kerajaan dan rakyat adalah amat penting untuk kita menang dalam peperangan yang musuhnya tidak kelihatan. Ini terbukti apabila kita telah pun berjaya melandaikan keluk jangkitan COVID-19 sehingga tiada lagi jangkitan tempatan pada gelombang pertama dan kedua, dan kita akan bersama-sama sekali lagi untuk melandaikan kembali keluk COVID-19 jangkitan virus pada kali ini. Saya juga berasa gembira kerana kaki tangan pergigian Kementerian Kesihatan turut serta mengambil bahagian secara aktif sebagai frontliners dalam usaha melawan pandemik COVID-19. Ini adalah contoh kerjasama yang amat baik di Kementerian Kesihatan Malaysia. Terima kasih kepada semua dalam bersama-sama membantu negara dengan mematuhi prosedur operasi standard yang telah diwawarkan selama ini. Sekali lagi, saya ingin mengingatkan untuk sentiasa mengelakkan 3C, iaitu elakkan tempat yang sesak, elak tempat yang sempit dan elak bertutur dengan jarak yang dekat. Selain itu, penting bagi kita untuk mengamalkan 3W, iaitu sentiasa membasuh tangan menggunakan sabun ataupun hand sanitizer, memakai pelutup muka dan sentiasa saling ingat mengingati untuk mematuhi segala SOP yang telah ditetapkan. Sebagai contoh, tidak bersalaman dan terus mendapatkan rawatan sekiranya bergejala.
Diharapkan kita dapat sama-sama saling membantu dalam meratakan keluk jangkitan kali ini. Di samping itu, pengambilan vaksin diharapkan dapat membantu untuk mengurangkan penularan wabak dan mengurangkan kadar kematian. Walau bagaimanapun, saya suka nasihatkan bahawa vaksin bukanlah bermaksud kita boleh mengabaikan langkah-langkah pencegahan yang telah kita amalkan selama ini. Kita tetap perlu untuk mematuhi segala SOP yang telah ditetapkan dalam memendung risiko jangkitan COVID-19. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam memperkasakan penyampaian perkhidmatan kesihatan kepada seluruh masyarakat, Kementerian Kesihatan tidak mengambil mudah terhadap penjagaan kesihatan yang lain seperti penyakit kronik, penyakit bawaan vektor seperti denggi serta penyakit tidak berjangkit termasuk penyakit mulut bagi memastikan hidup rakyat sentiasa terjaga agar tidak menjadi faktor yang membebankan sistem kesihatan di kemudian hari. Badan Kesihatan Sedunia pada tahun 2020 telah mengiktirafkan bahawa penyakit mulut telah menjadi salah satu faktor yang menyumbang kepada beban dalam sistem kesihatan di beberapa negara. Oleh itu, adalah penting bagi kita untuk menyedari bahawa kesihatan mulut merupakan sebahagian daripada kesihatan badan secara menyeluruh dan boleh mempengaruhi kualiti hidup sekiranya kesihatan pergigian seseorang itu merosot. Selain itu, kesihatan pergigian adalah merupakan salah satu elemen di dalam agenda Universal Health Coverage sejak 2019. Justru program pergigian telah merangka strategi penyampaian penjagaan kesihatan pergigian dengan mengadaptasi norma baru. Ini adalah penting bagi memastikan sistem penyampaian penjagaan kesihatan mulut kekal mampan dan bersedia untuk menyesuaikan diri di kala krisis pandemik COVID-19. Ini termasuk mampu memberi akses yang baik dan selamat kepada staf pergigian dan masyarakat untuk mendapatkan pemeriksaan pergigian sebagai langkah awal dalam mencegah dan mengawal penyakit yang melibatkan pergigian. Program ini adalah penting untuk memastikan bahawa maklumat yang telah dirangka oleh pihak kementerian dapat disebarkan kepada umum di peringkat pengamal kesihatan maupun masyarakat umum. Perkara ini perlu mendapat sokongan daripada semua pihak agar penyampaian perkhidmatan adalah selamat dan diketahui umum. Semua sektor dalam penyampaian perkhidmatan pergigian, baik sektor kementerian, swasta dan fakulti pergigian perlu mencari peluang untuk meningkatkan mesej promosi dan pencegahan kepada masyarakat. Kita amat bertuah kerana pada saat kita sedang menghadapi zaman sukar ini, kita masih mampu menyampaikan mesej melalui platform secara digital termasuk menggunakan saluran media sosial. Dalam era revolusi industri di mana masyarakat menyambut baik penyampaian maklumat secara digital dan berinteraksi serta berkongsi maklumat, keadaan ini dapat membantu mengurangkan keperluan lawatan pergigian seterusnya mengurangkan kepadatan ruang menunggu. Namun begitu, sebagai masyarakat prihatin, kita haruslah memastikan maklumat yang disampaikan ataupun dijadikan rujukan adalah daripada sumber yang betul. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk menyarankan kepada semua untuk terus memastikan akses yang saksama kepada perkhidmatan penjagaan kesihatan pergigian, ketersediaan peralatan pelindung peribadi yang sesuai iaitu PPE untuk mengelakkan kemungkinan muncul beban yang lebih besar pada sistem kesihatan pada masa hadapan. Langkah-langkah penting yang perlu dipertimbangkan dan dilaksanakan adalah untuk memastikan bahawa pesakit dan kaki tangan dilindungi secukupnya dan juga mengurangkan risiko jangkitan melalui pemeriksaan dan pesakit melaksanakan sanitasi tangan yang betul, memastikan ketersediaan dan penggunaan PPE yang betul oleh semua kaki tangan, mengamalkan penjarakan fizikal dan penggunaan pelutup muka oleh pesakit di bilik-bilik menunggu, menggunakan tele pergigian untuk konsultasi pesakit, menjalankan langkah-langkah pensterilan yang ketat untuk semua instrumen, peranti dan peralatan pergigian dan mengadaptasi amalan norma baru
dalam pergigian untuk mengurangkan risiko penularan COVID-19. Dan yang paling penting adalah maklumat yang disebarkan kepada masyarakat berkaitan norma baru dalam penyampaian perkhidmatan bagi mengurangkan beban semua pihak kemudian hari dan mengekalkan senyuman di bibir rakyat Malaysia. Seseorang tidak boleh berhenti dari belajar dan menjadi pelajar, terutamanya dalam profesion perubatan dan pergigian yang terikat kepada aku janji untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada masyarakat amnya dan pesakit di bawah penjagaan khususnya. Ini hanya boleh dilakukan dengan mengikut perkembangan maklumat terkini, perkembangan teknologi, prosedur dan penemuan baru yang saya pasti akan dikupas secara mendalam dalam kempen ini, yang mana beberapa siri webinar dirancang dengan ahli-ahli panel yang terkenal. Sekali lagi, tahniah kepada Sekretariat Penganjur atas inisiatif ini dalam menganjurkan program SMILE 2021 walaupun dalam masa yang sukar di musim pandemik COVID-19. Kepada semua, baik daripada sektor pergigian maupun masyarakat, berinteraksilah secara aktif dalam talian, berkongsilah dan bertimba pengalaman serta memupuk idea yang akan menyumbang untuk mengukuhkan amalan pergigian yang selamat. Saya harap semua yang terlibat dalam aktiviti ini dapat memahami tentang situasi pandemik dan memastikan perkhidmatan yang diberikan atau diterima adalah selamat bagi mengekalkan senyuman untuk selamanya. Akhir kata dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini merasmikan program SMILE 2021. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, Ketua Pengarah Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia, di atas kesudahan beliau meluangkan masa untuk membuat rakaman video khas bagi menyempurnakan upacara peresmian program SMILE sebentar tadi. Hadirin yang dihormati, sebelum kita ke acara seterusnya, majlis mempersembahkan kepada anda sebuah video montage tentang bagaimana tercetusnya idea untuk membangunkan dan melaksanakan program SMILE ini. Terima kasih di atas video yang menarik sebentar tadi. Hadirin yang dihormati, bagi meningkatkan minat dan kesedaran masyarakat kepada pelaksanaan norma baharu dalam amalan pergigian, kami telah mengadakan pertandingan video pendek yang menggunakan aplikasi TikTok. Aplikasi TikTok ini dipilih kerana penerimaan aplikasi ini di kalangan generasi muda yang sangat tinggi adalah dirasakan sesuai dijadikan sebagai proksi penyebaran maklumat berguna. Pertandingan ini terbuka kepada semua, termasuk kakitangan pergigian dan juga orang awam. Kami telah menerima lebih 170 penyertaan yang kreatif dari anda semua. Mari kita saksikan bersama peserta-peserta bertuah yang mengungguli pertandingan TikTok norma baharu pergigian ini. Thank you.
tahniah diucapkan kepada semua pemenang. Senarai lengkap semua pemenang akan dipaparkan di laman web kami selepas tamat acara ini. Para hadirin yang dihormati sekalian, ingin saya maklumkan bahawa pautan Google Form untuk kehadiran anda pada hari ini telah dikongsikan di ruangan chat YouTube Live. Mohon hadirin sekalian mengisi borang pengesahan kehadiran bersama borang penilaian program untuk mendapatkan e-certificate anda. Hadirin sekalian, sempurnalah sudah majlis peresmian program SMILE kita pada hari ini. Diharapkan siri webinar pada sesi pagi sebentar tadi dapat memberikan manfaat kepada anda semua dalam menambahkan ilmu mengenai norma baharu pergigian. Ia juga diharapkan dapat memanfaatkan warga pergigian dalam menyampaikan perkhidmatan yang selamat dan terkini berlandaskan norma baharu ini. Sila layari laman web kami www.smileuitm.com untuk mengetahui dengan lebih lanjut mengenai atur cara program SMILE. Nantikan siri webinar forum yang menarik yang telah disusun khas untuk anda sepanjang minggu ini. Hadirin yang dihormati, kita telah sampai ke penghujung majlis program SMILE dan bagi pihak sekretariat, kami ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Tan Sri Datuk Sri Dr. Noh Hisham Abdullah, Ketua Pengarah Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia di atas kesediaan beliau untuk menyempurnakan peresmian program ini dan juga kepada semua tamu jemputan kerana telah menjayakan acara hari ini. Tidak dilupakan setinggi-tinggi penghargaan kepada rakan-rakan kolaborasi kami, Program Kesihatan Pergigian, Kementerian Kesihatan Malaysia, Persatuan Pakar Kesihatan Awam Pergigian Malaysia dan Persatuan Doktor Pergigian Malaysia di atas kesudian bersama-sama menjayakan program SMILE. Kami juga ingin mengucapkan terima kasih kepada penaja kami, GSK Pharmaceutical Sdn Bhd di atas sumbangan dan sokongan anda. Di kesempatan ini, kami turut memohon ampun dan maaf seandainya terdapat sebarang kekurangan sepanjang majlis ini berlangsung. Sebelum kami melabuhkan tirai, kami mengucapkan salam 22 Syawal, maaf zahir dan batin. Patuhi SOP, stay safe, stay healthy. Pedang dilibas, menyusun gerakan, gegak gempita, semangat perkasa. Kepada petugas di barisan hadapan, kamulah wira dan pejuang negara. Bunga seroja di atas para, jatuh ditimpa, uah perangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua kami pohonkan. Dari Kedah ke Pekansari, beli suasa di kota tinggi. Selesai sudah tugas diberi, di lain masa bersua lagi. Dan dengan ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.